Dato' Ewan Benedict, Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu UPKO, menyatakan bahawa Sabah tidak sepatutnya terlibat dengan gerakan menjatuhkan Kerajaan Perpaduan Pimpinan Dato' Seri Anwar Ibrahim kerana tindakan itu akan merugikan rakyat Sabah yang memerlukan kestabilan dan perhatian Kerajaan Persekutuan. Menurut beliau, Sabah memerlukan sokongan kerajaan yang mampu memberi tumpuan kepada rakyat yang terdiri daripada pelbagai kaum dan agama. Ewan menolak gerakan untuk menjatuhkan kerajaan kerana pelantikan Anwar sebagai Perdana Menteri mengikut perlembagaan negara yang betul dan dipersetujui Yang di-Pertuan Agong. Beliau juga percaya bahawa usaha menjatuhkan Perdana Menteri dan Kerajaan Perpaduan hanya propaganda semata-mata bertujuan mengalihkan perhatian menjelang pilihan raya negeri. Ewan menegaskan bahawa negara mempunyai proses demokrasi dan hanya melalui pilihan raya dapat menentukan kedudukan sebuah kerajaan. Haji Cik, alam mana?